Menerusi sebuah video terbaru yang dimuat naik di saluran YouTube, penyanyi dan pelakon Siti Nurdianah sedang menikmati juadah kegemaran anaknya, Muhammad Rayyan Naik, sambil menonton drama lakonan bekas suaminya, Allahyarham Muhammad Faizal Yusof. Dalam video tersebut, Siti Nurdianah atau mesra disapa dengan panggilan Nanah berkata, anak lelakinya itu mewarisi perangai arwah bapanya, apabila sama-sama tidak suka bawang dan sambal merupakan kegemaran mereka berdua. Sebenarnya Rayyan ikut perangai Abah Rayyan. Dulu, opah yang ajar mama resipi ini. Abah Rayyan tak boleh masak makanan yang ada bawang. Nanah kena blender, kisah dia cakap. Jadi, mama pun blender lah. Ini juga adalah sambal kegemaran Abah Rayyan, turun ke anaknya. Jadi, sebab itulah Rayyan tak suka bawang sebab Rayyan mewarisi daripada Abah, kata Nanah. Tambah Nanah, Rayyan juga mewarisi ekspresi ketawa arwah Faizal. Kalau ada Abah gelak, sebiji macam Rayyan. Kalau Rayyan gelak, sebiji macam dia, mata tak nampak. Kalau Rayyan kurus, macam itulah Rayyan, ujar Nanah.